Itu dulu. Nah, nomor 2. Ini dia belum laju lagi. Kan dia main lagi laju kan. Nah, ini dah mustahak angin. Jalan. Ha, ni. Nampak? Dia ada klik putus. Ha. Nampak? Dia ada cut benda tu terus masuk sana. Ha. Ini kau tengok. Dia laju tu, dia tahu sana. Cantik je. Ha, dia susun. Lepas tu yang ni, yang kan dia pergi sana tu, dia boleh corner sana tu. Kalau ikut angin, angin straight aja. Angin tu takkan corner ke dia. Betul. Ha, ni, ni. Ha, ni dia pergi dekat pintu store. Ha, dia break tu nampak. Kau main-main lah bu. Mana yang kuat tadi? Tu dia pergi kat stok. Ha, tu kata ni dia pusing. Ha, dia pun di situ. Tu yang pun di situ. Yang satu lagi tu. Ha, yang ni. Ha. Habis tu yang tu. Nanti dia keluar pun. Ha, tu. Ha, tu. Ha, laju. Ha, dia pusing ke mana tu? Ha, dia boleh pergi ke sana.